بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Alhamdulillah, pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurniaan nikmat yang terus-menerus diberikan dan dikurniakan Allah kepada kita semua, kita dapat bertemu pada malam ini, iaitulah melalui medium Akademi Sunnah untuk kita membahaskan satu tajuk yang merupakan satu tajuk yang akan memberikan kita kesedaran dan juga akan menggerakkan kita daripada kelalaian, iaitulah berkenaan dengan perumpamaan dunia. Yang kita sedia maklum, kita berada di dalam kehidupan di dunia ini selagi mana kita tidak dicabut ataupun dimatikan Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi diberikan nikmat untuk hidup di dunia ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah tentulah perkara yang paling penting sekali yang perlu kita perhatikan adalah nasihat dan pengajaran, perumpamaan. Dan nasihat dan pengajaran yang paling ampuh, yang paling bermanfaat, iaitulah apa yang diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui kalamnya Al-Quran dan juga melalui apa yang disampaikan oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis Nabi. Baik, tajuk kita pada malam ini kita nak membincangkan tentang perumpamaan dunia. Di mana di dalam Al-Quran ada beberapa ayat yang menjelaskan kepada kita tentang perumpamaan hidup di dunia. Dan jika kita teliti beberapa ayat yang menjelaskan tentang perumpamaan hidup di dunia, antaranya di dalam surah Yunus ayat 24. Allah Subhanahu wa taala berfirman, إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها
hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadzalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Maksudnya, sesungguhnya bandingan kehidupan dunia hanyalah seperti air hujan yang kami turunkan dari langit. Yakni perumpamaan. Kehidupan di dunia hanyalah seperti air hujan yang kami turunkan dari langit. Lalu tumbuhlah dengan suburnya tanaman-tanaman di bumi dari jenis-jenis yang dimakan oleh manusia dan binatang, yang mana tanaman itu bercampur aduk dan berpaut-pautan. Pohonnya, ranting-rantingnya, daun-daunnya, dengan sebab air itu, yakni dengan sebab hujan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hinggalah apabila bumi itu lengkap sempurna dengan keindahannya dan dengan hiasan, yakni dengan bunga-bungaan yang berwarna-warni, yang pelbagai warna. Dan penduduknya pun menyangka bahawa mereka mendapat pelbagai tanaman serta dapat menguasainya, yakni dapat mengambil dan memetik hasilnya. Datanglah perintah kami. Ataha amruna. Datanglah perintah kami untuk memusnahkan tanaman-tanaman tersebut. Atau untuk menimpakannya dengan bencana pada waktu malam ataupun pada waktu siang. Lalu kami jadikan ianya hancur lebur, seolah-olah tidak ada sebelum itu sesuatu apa, ataupun seolah-olah ia tidak ada sebelum itu. Demikianlah kami menjelaskan ayat-ayat keterangan kami bagi kaum yang mahu berfikir dan mengambil iktibar daripadanya. Baik. Kata Imam Ibn Kathir rahimahullah di dalam tafsirnya, daraba tabaraka wa ta'ala mathalan li zahratil hayatid dunya wa zinatiha wa sur'ati inqidaiha wa zawaliha. Allah tabaraka wa ta'ala memberikan perumpamaan tentang keindahan kehidupan di dunia ini, segala perhiasan dan cepatnya kemusnahan dan kehilangan ataupun kehilangan dan kemusnahannya. Dan Allah menjelaskan bagaimana keindahan hidup di dunia ini dengan tumbuh-tumbuhan yang Allah Ta'ala keluarkan daripada permukaan bumi. Setelah Allah turunkan hujan dari langit, ada yang dimakan oleh manusia. Buah-buahannya dengan pelbagai jenis, dengan pelbagai warna, pelbagai rasa, dan ada juga tanaman-tanaman yang tumbuh dimakan oleh binatang-binatang ternakan dengan pelbagai jenis rumput dan seumpamanya. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, sehinggalah apa? Sehinggalah bumi itu lengkap, sempurna dengan keindahannya. Akhadhatil ardu zukhrufaha ay zinataha al-faniyah. Sehinggalah pada pandangan mata kita, kita melihat ianya sempurna, sangat sempurna. Wa zayyanat ay hasunat bima kharaja min rubaha min zuhurin nadirah mukhtalifatil ashkali wal alwan. Sehingga kita melihat indah, cantik tanaman yang kita tanam. Putik-putik bunga yang mula tumbuh, bunga yang mekar, buah-buahan yang mula
menampakkan hasilnya. Bunga-bunga yang ditanam mekar, indah, pelbagai bentuk, pelbagai warna. Wa dhanna ahluha, dan pemiliknya, mereka yang tanam. Manusia yang tanam, manusia yang bercucuk tanam, yang mengeluarkan keringat mereka untuk menanam dan untuk menunggu hasilnya. Wa dhanna ahluha alladzina zar'uha wa gharasuha, ini pemilik tanaman-tanaman itu menyangka apa yang mereka tanam itu, annahum qadiruna 'alaiha ay 'ala jadadhiha wa hasadiha, iaitulah mereka menyangka mereka dapat memetik hasil tanaman mereka, hasil buah-buahan yang mereka tanam, tanaman-tanaman yang mereka tanam untuk binatang-binatang ternakan mereka. Mereka menyangka mereka dapat memetiknya. Mereka menyangka mereka dapat makan daripada hasil-hasilnya. Fabainahum kadzalik idh ja'atha sa'iqah aw rihun baridah fa aybasat awraqaha wa atlafat thimaraha. Tiba-tiba apa yang mereka sangkakan itu tidak sama sekali berlaku. Dengan tiba-tiba datangnya petir, datangnya kilat, datangnya angin yang kuat, angin yang kencang, datangnya ribut, datangnya kemusnahan, datangnya bencana. Fa'aibasat awraqaha, sehingga menyebabkan kering daun-daun yang mereka tanam. Wa atlafat thimaraha, memusnahkan buah-buahan yang mereka tunggu untuk memetik hasilnya. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala kata Imam Ibn Kathir, ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasida. Datang pada tanaman itu, datang pada kebun, tanaman, datang perintah kami, amruna laylan aw nahara, pada waktu malam atau waktu siang, faja'alnaha hasida. Jadi kami jadikan tanaman-tanaman itu hasida, maknanya yabasan, kering, musnah, mati, ba'da tilkal khudrati wan nadarah, setelah ianya dilihat di depan mata hijau, cantik, indah, warna-warni. Ka'an lam taghna bil amsi. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala kata seakan-akan, ka'an lam taghna bil amsi, ay ka'annaha ma kanat hasna'a qabla dhalik. Seakan-akan dia tidak pernah wujud dan tidak ada kecantikan sebelum ini. Ka'an la, kata Qatadah Ibnu Di'amah As-Suddusi, ka'an lam tan'am, seakan-akan ianya tidak pernah ada nikmat yang dapat dilihat padanya. Apakah maksud perumpamaan ini? Kata Imam Ibn Kathir rahimahullah, wa hakadzal umur ba'da zawaliha ka'an lam takun. Demikianlah perkara-perkara, urusan berkenaan dengan dunia ini, setelah ianya dimusnahkan, setelah ianya hilang, setelah ianya hancur, lebur, ka'annaha lam takun, seakan-akan ianya tidak pernah ada. Sebab itu kalau kita lihat balik, ini antara perumpamaan dunia yang paling dahsyat, yang semua kita tahu. Sebab itu datang perumpamaan ini dengan perkara yang manusia nampak, dengan perkara yang menjadi asas bagi kehidupan manusia. Allah Ta'ala umpamakan dunia ini, yang pertama sekali daripada ayat ini kita lihat dengan hujan. Allah Ta'ala umpamakan dengan tanam-tanaman.
Allah Subhanahu Wa Taala umpamakan dunia ini dengan turunnya hujan. Maknanya apa? Maknanya hujan ini, turunnya hujan daripada langit, ada permulaan dan ada pengakhiran. Demikian jugalah tanam-tanaman. Ada permulaan dan ada pengakhiran. Ada pada awalnya dia tumbuh, subur, hijau. Tetapi dia tidak akan kekal hijau. Dia tidak akan kekal mekar. Dia tidak akan kekal subur. Karena satu hari nanti dia pasti akan kering. Daun-daun akan keguguran. Akan menjadi kekuningan. Dan itulah pengakhiran tanam-tanaman tersebut. Demikianlah perumpamaan yang pertama sekali yang kita nak lihat daripada ayat ini, iaitulah dunia ini tidak akan kekal. Seperti mana kita lihat tanam-tanaman yang kita tanam. Kadang-kadang kita tanam tanaman kita. Hari ini ada usaha daripada pihak pemerintah nak mengajak generasi muda untuk kembali bercucuk tanam. Ya. Kita bagi contoh. Ya, alhamdulillah, ini satu usaha yang bagus. Memang kita tak menafikan kepentingan. Maksudnya bercucuk tanam. Tetapi yang kita nak lihat di sini, bila kita mula bercucuk tanam, ada tanaman kita yang berhasil dan ada tanaman kita yang tidak berhasil. Ada juga tanaman kita yang berhasil tetapi akhir sekali juga akan musnah. Baru tanam pokok. Kemudian buahnya tak menjadi. Tanam pokok itu. Kemudian dilanda musibah. Apa yang kita nak sampaikan di sini, maksud, tujuan Allah Subhanahu Wa Taala membuat satu perumpamaan untuk kita. Adalah untuk menjelaskan bahawasanya dunia ini tidaklah seperti yang kita sangka. Ataupun seperti yang kita harapkan. Atau seperti ramai orang harapkan. Ataupun tidak seperti apa yang ramai manusia terpedaya dengan keindahan dan kecantikan dunia. Kelazatan yang ada di atas dunia ini. Sebab itulah kalau kita lihat balik perumpamaan yang ada di dalam Al-Quran tentang dunia, tentang kehidupan dunia, tentang dunia itu sendiri, adalah dapat memberikan kepada kita satu faedah yang sangat penting. Iaitulah supaya kita tidak terpedaya dengan keindahan, kelazatan dan kenikmatan di dunia. Itu sahaja. Sebab itu kalau kita lihat balik, bila Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan berkenaan dengan tanaman-tanaman yang ditanam, yang kita tanam dengan susah payah. Kalau kita tengok orang tanam pokok ni memang letih. Walaupun pokok tu pokok yang simple, walaupun dah ada anak pokok, hanya nak korek tanah pun kita nampak sangat letih. Tetapi dia akan melihat hasilnya bila pokok itu subur, pokok itu berbuah dan dia dapat makan. Tanam sayur dapat makan sendiri sayur. Puas hati pula orang yang tanam sayur sendiri,
Dia dapat makan sayur tu. Dia dapat bagi anak dia makan. Dia dapat bagi cucu dia makan. Puas hati. Dia tak sama dengan dia beli sayur dekat pasar. Kan? Beza kalau kita makan daripada hasil yang kita tanam sendiri. Tak percaya tanya orang yang pernah tanam pokok ke, tanam sayur ke. Kan? Tanam benda yang simple, kita akan rasa seronok. Kerana itu fitrah. Kerana itu perkara yang kita kata kita tak boleh nafikan. Islam tak menghalang kita untuk bergembira dengan apa yang nikmat Allah Ta'ala bagikan. Islam tak pernah melarang kita untuk merasa syukur. Bahkan Islam memerintahkan kita untuk bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Tetapi dekat sini kita nak bagi tahu, seindah mana pun tanaman yang kita tanam, secantik mana pun hasilnya, dia tidak akan kekal. Tidak akan kekal. Sebab itu, kata para ulama, ketika menyifatkan ayat yang kita bacakan tadi, mereka mengatakan ianya sama dengan makna firman Allah Subhanahu wa taala, wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Janganlah kalian terpedaya dengan Allah dengan tipu daya. Ulama menyatakan tipu daya di sini merujuk kepada dunia. Dunia. Sebab itu bila kita tengok pada ayat tadi, sangat-sangat perumpamaan ni sangat-sangat jelas. Bagaimana bumi itu Allah Ta'ala umpamakan dia seakan-akan memakai pakaian yang berwarna hijau, yang mempunyai tanam-tanaman, rumput-rumput yang indah, bunga-bunga yang berwarna-warni. Dan disebabkan turunnya air hujan. Sebab tu kalau kita lihat, Allah kata wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha. Sehingga pemiliknya merasakan dia mampu untuk mengutip ataupun memetik hasil tanamannya tadi. Tetapi tiba-tiba datang satu bencana yang memusnahkan tanaman-tanamannya. Maka itu menunjukkan kepada kita peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala akan perumpamaan ini supaya kita tidak terpedaya dengan keindahan, kenikmatan, kelazatan dunia. Itu sahaja yang Allah Subhanahu Wa Taala nak perintahkan kita. Perumpamaan yang kita sebutkan tadi juga, dia nak menunjukkan kepada kita bagaimana cepatnya perubahan yang berlaku di dunia ini. Cepatnya perubahan yang berlaku di dunia ini. Daripada hijau akan menjadi kuning. Daripada basah akan menjadi kering. Demikianlah juga kehidupan kita. Akan berubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan. Daripada gembira kepada sedih. Daripada senang kepada susah. Maknanya, itulah perumpamaan yang Allah Ta'ala nak bagi. Fasubhanallah al-alimul khabir. Maka maha suci Allah yang maha mengetahui dan maha mendalam pengetahuannya. Bahawasanya, itulah kehidupan. Dia akan berubah-ubah. Dan perumpamaan ini juga nak bagi tahu dekat kita betapa dahsyatnya perubahan dunia ini. Apa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Allah Ta'ala sifatkan ka'an lam taghna. Ka'an lam taghna bil ams. Ini adalah satu taukid. Seakan-akan ia tidak pernah ada kecantikan. Seakan-akan dia tidak pernah ada kenikmatan ataupun kecantikan, kelazatan sebelum itu, sebelum dimusnahkan.
Ka'an lam taghna bil ams. Seakan-akan apa yang ditanam, apa yang hasil yang kita lihat pada waktu semalam, tiba-tiba berubah menjadi kering kontang, tiba-tiba rosak, berubah warna dengan sekelip mata. Demikianlah keadaan dunia. Maksudnya kita tak boleh nak menguasai dunia itu. Kita, walaupun kita diberikan nikmat, kita diberikan keupayaan, kita diberikan kehendak oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi kita tak boleh pegang dunia itu. Bila Allah Subhanahu Wa Taala nak musnahkan, idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun, hanya memisahkan antara perintah Allah dengan keadaan yang akan berubah itu hanyalah dengan perintah Allah, kun fayakun. Jadi maka jadilah. Demikianlah kalau kita lihat kehidupan dunia. Bagaimana panjang sekalipun, pada hakikatnya ia adalah pendek. Sama ada usia kita, sama ada keadaan kita. Subhanallah, kita lihat betapa cepatnya waktu, usia kita. Seorang anak, seorang bayi yang baru lahir, kita lihat keadaannya. Kemudian bila dia besar, bagaimana kuatnya, tubuh badannya, fizikalnya. Tetapi akhir sekali, kita melihat berubah rambutnya, berubah warna janggutnya, berubah warna kulitnya, berubah keadaan kulitnya, berubah keadaan fizikalnya. Itulah dunia. Itulah dunia. Dan perumpamaan yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat ini, kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang kepelbagaian mata', yakni nikmat yang ada di dunia, wal malazzat, kelazatan yang ada. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut mimma ya'kulun nas wal an'am, apa yang dimakan oleh manusia dan juga binatang ternakan. So kita tengok hari ni orang kan, kita tengok di media sosial macam mana orang kita ada orang yang dia berlumba-lumba menunjukkan masakan yang dia makan, makanan yang dia makan, menu yang dia makan. Tetapi apakah yang akan berlaku pada makanan yang indah, yang dihiasi dengan macam-macam warna-warni, rempah ratus, perasa, yang lazat, dipanggang, digoreng. Apa pengakhirannya? Adakah dia akan kekal? Tidak akan kekal. Dia akan menjadi najis, yang hina, yang tidak dilihat, yang tidak dipandang, bahkan sesuatu yang jijik. Sebab tu kalau kita lihat balik, apa yang perumpamaan yang diberikan kepada kita dalam Al-Quran tentang dunia ini, nak bagi tahu dekat kita bagaimana perubahan yang sangat pantas, yang hakikatnya kita nampak, kita lihat. Tetapi bagi sebahagian orang, dia tidak nampak dan tidak mengambil iktibar. Dalam masa yang sama, ayat ini juga tak menafikan pentingnya kita berusaha. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut sabab. Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa ahluha wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi menyebutkan tentang kewajipan untuk manusia itu mengerahkan segala asbab,
segala usahanya untuk memakmurkan muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala dengan melakukan perkara-perkara asbab-asbab yang dapat memperelokkan dan juga dapat mengukuhkan serta menegakkan kehidupan mereka untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, antaranya bercucuk tanam, mencari rezeki. Tetapi di sini lebih khusus cucuk tanam. Maksudnya ayat ini tak menunjukkan penafian supaya kita tidak berusaha, tak. Tetapi ayat ni nak bagi tahu dekat kita, bukan kita berserah kepada takdir kita, kita tak berusaha, bukan. Tetapi dengan kita mengambil asbab. Sebab itu Allah Ta'ala kata, وَظَنَّ أَهْلُهَا قَادِرُونَ عَلَيْهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا. So Allah Ta'ala tidak menafikan usaha yang ada pada manusia. Dan apa yang nak disampaikan di dalam ayat ini, kalau kita lihat, kita boleh dapat faedah daripada ayat ini. Apa yang berlaku di dunia kita ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala juga mengumpamakan dunia ini dengan hujan. Yang mana kita tahu hujan ini adanya, kadang-kadang hujan ini akan datang dengan rintik-rintik, kadang-kadang datang dengan lebat, kadang-kadang disertai dengan kilat, dengan petir, dengan taufan, dengan angin, kadang-kadang sampai banjir, dan kadang-kadang ianya datang dengan memberi manfaat. Demikianlah perumpamaan dunia. So, kat sini sebahagian ulama sebutkan perumpamaan dunia ni macam hujan, macam keadaan hujan turun. Ada waktu hujan tu turun dengan tenang sekali. Sampai kita tidur pun, kita tidur sebab kita dengar hujan. Tenang. Ada waktu yang kita dengar hujan, kita takut. Hujan ribut yang sangat kuat, kilat, sambar menyambar, guruh. Tapi masalahnya kita hari ini, kita tak ambil, kita susah nak ambil iktibar. Orang dulu-dulu, ya mereka. Sebab itu kita, kalau kita tengok Al-Quran, Al-Quran mengajak kita supaya menggunakan nikmat yang Allah Ta'ala berikan di sekeliling kita. Keadaan yang Allah Ta'ala tunjukkan di sekeliling kita untuk kita perhatikan. Kerana dia adalah, di situlah adanya dalil-dalil yang menunjukkan kebesaran dan kekuasaan Allah. Kita hari ini, orang kita hari ini, dia tak kalau hujan turun pun dia tak perasan dah. Sebab apa? Orang muda zaman sekarang dia tak ada lah, dia sibuk dengan game. Hujan turun ke, kilat menyambar ke apa ke, dia tak perasan lah, dia tak ada asbab untuk bagi dia berfikir. Yang dia tengok, dia main game. Tengok dalam filem, sibuk dengan filem, sibuk dengan game. Orang zaman sekarang tengok hujan turun, ni biasalah. Tapi orang dulu-dulu, khususnya golongan salafus salih, tidak, mereka menjadikan apa sahaja yang ada di sekeliling mereka, perubahan cuaca dan sebagainya, sebagai wasilah untuk mereka mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebut tentang kata. Berapa ramai orang yang kalau kita sebut tentang kata hari ini, orang zaman hari ini, bila kita sebut kata, dia akan mempelekehkan kata. Ana bagi contoh yang mudah. Bila kita sebut tentang kata, berapa ramai orang yang dia nampak kata ni, dia akan buat tafsiran yang cetek. Maknanya dia tak nampak apa hikmah. Bila Allah Ta'ala cipta kata, dia tak tahu. Dia tahu kata. Dia kata kata, jangan jadi macam kata, suka lompat parti. Allahu Akbar. Sebab dia, hidup dia dengan benda yang itu saja yang dia nampak. Negatif. Oh, kata.
Jangan kau menyanyi suara sumbang macam katak. Itu. Walhal dia tak tahu. Katak. Ada apa dengan katak? Datang dalam riwayat Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Larangan kita mencela atau membunuh katak. Larangan membunuh katak. La taqtulu difda' atau la taqtulu dafadi. Fa inna naqiqaha atau aqiqaha. Tasbih. Janganlah kamu membunuh katak kerana suaranya itu tasbih. Kita hanya pandang suara katak tak sedap. Rupa-rupanya dia bertasbih. Kita tak bertasbih. Kita duk kutuk makhluk Allah. Kenapa? Kerana gelapnya hati kita. Butanya mata hati kita. Wal'iyadzubillah. Apa sahaja yang ada di sekeliling kita, kita tak nampak hikmah. Kita tak nampak apa yang Allah Ta'ala nak sampaikan kepada kita. Sebab itu dalam ayat yang kita bacakan tadi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tutup ayat itu dengan apa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala tutup ayat tersebut dengan kadzalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Demikianlah ayat-ayat Allah yang Allah jelaskan untuk kaum yang berfikir. Jadi ayat-ayat perumpamaan yang ada di dalam Al-Quran yang Allah berikan, kebanyakannya bukanlah sesuatu yang susah untuk kita capai. Benda yang ada di sekeliling kita. Kita tak perlu nak kena habiskan beribu-ribu ringgit pun nak kena dengar hujan turun. Tak perlu. Tak perlu beribu-ribu ringgit pun nak tanam pokok. Nak tengok pokok tumbuh. Tak perlu. Ada di sekeliling kita. Ada di sekeliling kita. Sebab itu kalau kita lihat balik, perumpamaan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan, ini hanya akan bermanfaat bagi orang yang berfikir. Orang yang menggunakan akal fikiran. Mereka yang nak mengagungkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka yang nak mengagungkan dan mensucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah kata para ulama, tanda-tanda setiap apa yang Allah Ta'ala ciptakan itu adalah ayat, adalah tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah. Tanda-tanda yang akan menyebabkan kita akan mengagungkan Allah, kita akan mentauhidkan Allah, kita akan memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi masalahnya kita hari ini, ada perkara yang Allah Ta'ala jadikan sebagai tanda-tanda kebesarannya, kita buat main-main, kita buat leka, kita buat tidak indah, kita mengabaikan. Yang tu yang paling kita takut. Sebab tu kalau kita lihat balik, macam apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Al-Quran ini adalah apa? Asal. Sebab tu kalau kita tengok balik, kita sebutkan tadi perumpamaan hujan tadi, ada petir, ada ribut, ada hujan yang lebat, ada angin yang apa dia kita kata yang kuat, yang boleh memusnahkan, berlakunya banjir dan sebagainya. Itu menunjukkan kepada kita, demikian juga dunia ini. Ada waktu kita akan mendapat kenikmatan, ada waktu yang kita akan diuji, ada waktu yang kita akan senang, ada waktu yang kita akan susah. Dia akan berubah. Dia akan berubah-ubah. Demikianlah keadaan kita di dunia. Dan yang pasti kita akan mati. Kita tak akan kekal. Sebab itulah daripada ayat ini, kalau kita lihat, ianya menjadi satu asal yang kita kena pegang. Al-aslu fi hayati dunya adamul istiqrar wa tabaddul. Asal bagi kehidupan kita di dunia ni, dia tak akan tetap. Keadaan dia tak akan tetap. Tak ada orang tu kalau dia bahagia je. Dia tak pernah diuji ataupun dia tak pernah rasa sedih, tak.
dia akan ada ujian. Dia akan ada perubahan. Sebagaimana Allah Ta'ala sebutkan berkenaan dengan hujan, berkenaan dengan tanam-tanaman. Sebab itu al-aslu fi dunya atau al-aslu fi hayati dunya adamul istiqrar wa tabaddul. Dia tak kekal. Keadaan dia tak kekal dan dunia itu sendiri tak kekal. Kita kena faham keadaan dia tidak kekal dan dia sendiri dunia itu tak akan kekal. Dan inilah kata para ulama adalah satu kefahaman yang kalau seorang mendapat kefahaman ini, maka dia akan tahu nilai dunia ini. Dan dia tidak akan terpedaya dengan segala kecantikan, keindahan dan kenikmatan, kelazatan dunia ini. Yang ini paling penting sekali. Maknanya kalau kita tahu ini dunia, ini perumpamaan dunia, kita sedar ini perumpamaan dunia, seperti tanaman yang rosak, seperti buah-buahan yang akan musnah, maka kita akan tahu itulah nilai dunia. Dan ini termasuk daripada fiqh yang sangat-sangat dititik beratkan oleh golongan salafus salih terdahulu. Sebab itu kalau kita lihat banyak perumpamaan-perumpamaan dunia yang Nabi SAW buatkan. Kita akan lihat nanti perumpamaan yang lain. Contohnya, Nabi SAW mengumpamakan. Ada banyak perumpamaan tapi kita ambil yang ringkas. Contohnya apa yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Imam Ahmad dan selain. Nabi SAW bersabda, "Wallahi, ma dunya fil akhirati illa karajulin wada'a isba'ahu fil yammi thumma raja'a ilaihi. Fama akhadha minhu qala wa qala al-mustawridu ashhadu anni kuntu ma'a ar-rakbi الذين كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حين مر بمنزل قوم قد ارتحلوا عنه فإذا سخلة متروحة وقال أترون هذه هانت على أهلها حين ألقوها قالوا من هوانها عليهم ألقوها قال فوالله للدنيا أهون على الله عز وجل من هذه على أهلها." Baik. Ini kalau kita lihat hadis ini daripada Al-Mustawrid Ibn Shaddad radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallahi, demi Allah, tidaklah dunia jika nak dibandingkan dengan akhirat kecuali seperti seorang dari kalian memasukkan jarinya ke dalam lautan." Perumpamaan. Lalu ia menarik kembali, mengangkat kembali jarinya. Dan itulah perumpamaan dunia. Nak dibandingkan dengan akhirat. Simple. Jadi besar mana dunia ni? Kalau siapa yang pernah lalu pada kitab Imam Al-Zahabi, kitab Itsbatul Yadain. Imam Al-Zahabi rahimahullah bawakan riwayat daripada salaf. Perumpamaan dunia ini macam biji sawi yang berada di atas tangan kita. Itulah dunia. Biji sawi. Sekecil biji sawi itu. Itulah dunia. Dengan nak dibandingkan dengan tapak tangan kita. Sesuatu yang hakir, sesuatu yang hina, sesuatu yang tak ada nilai. Kemudian kata Al-Mustawrid. Satu lagi perumpamaan dalam hadis yang sama. Ashhadu anni kuntu ma'a ar-rakbi alladhi nakanu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina marra bimanzili qaumin qad irtahalu anhu. Dan aku bersaksi, kata Mustawrid, sungguh aku pernah bersama dengan rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam melewati satu rumah ataupun satu penempatan kaum yang telah ditinggalkan, qad irtahalu anhu. Satu penempatan yang telah ditinggalkan.
fa idza sakhlatun matruhatun, dan kemudian kami melalui satu bangkai. Bangkai disebutkan sakhlatun, yakni bangkai anak kambing. Bangkai anak kambing. Sakhlatun. Matruhatun, yang telah dibuang. Bangkai anak kambing. Cuba bayangkan bangkai anak kambing yang telah dibuang di tempat buangan. Lalu Nabi SAW bersabda, "Atarawna hadhihi hanat ala ahliha hina alqawha." Kemudian Nabi SAW bersabda, ketika melihat bangkai anak kambing tersebut, Nabi berkata, "Apakah kalian melihat bangkai ini? Begitu hinanya ia di hadapan pemiliknya." Maka para sahabat berkata, kerana hinanya itulah sehingga mereka membuangnya di tempat ini. Maknanya Nabi SAW nak bagi tahu itulah bangkai anak kambing yang pemiliknya buang. Kan? Kalau kita tengok kadang-kadang kita jalan, bangkai lembu tepi jalan. Bangkai dah, bangkai tak sempat nak sembelih. Dia akan dibuang. Dah tak bermanfaat jadi bangkai. Itu tara lembu, ibu lembu ke bapa lembu. Ini anak kambing. Bayangkan anak kambing. Bangkai anak kambing. Sebab itu Nabi SAW kata, apakah kamu tak melihat, apakah kalian melihat bangkai ini? Begitu hinanya ia di hadapan pemiliknya. Hanat ala ahliha hina alqawha. Ya. Sebab apa pemiliknya buang bangkai tersebut? Kerana dia dah tak bernilai, dah tak boleh dimakan, tak boleh dibuat apa lagi. Bangkai. Bangkai yang busuk, maka dibuang. Sebab itu Nabi SAW kata kat sahabat, "Atarawna hadhihi hanat ala ahliha hina alqawha." Apakah kalian melihat bangkai ini? Begitu hinanya ia di hadapan pemiliknya sehingga dia mencampak bangkai tersebut. Maka para sahabat menjawab, qalu min hawaniha alaihim alqawha. Disebabkan hinanya bangkai anak kambing tersebut, maka ianya dicampak, dibuang di tempat tersebut. Lalu Nabi SAW bersabda, faqala, fawallahi ladunya ahwanu ala Allah azza wa jalla min hadhihi ala ahliha. Demi Allah, kata Nabi SAW, demi Allah, sesungguhnya dunia lebih hina di hadapan Allah azza wa jalla daripada hinanya bangkai ini di hadapan pemilik. Itulah perumpamaan dunia. Lebih hina, kata Nabi SAW, lebih hina daripada bangkai anak kambing. Ada sebahagian ulama menyatakan kambing itu cacat, anak kambing yang cacat. Lebih hina di hadapan pemiliknya. Dunia ini lebih hina di hadapan Allah jika nak dibandingkan dengan hinanya bangkai itu di hadapan pemiliknya. Subhanallah. Sebab itu kalau kita lihat balik, banyak lagi perumpamaan tentang dunia. Sebab itulah apa yang kita boleh dapat, faedah yang paling penting berkenaan dengan perumpamaan dunia ini, yang perlu kita sentuh, iaitulah berkenaan dengan hakikat dunia ini. Apakah keadaan yang kita perlu lalui di dunia ini? Apakah pendirian kita terhadap dunia? Adakah hadis Nabi SAW yang menyebutkan tentang hinanya dunia ini, menyebabkan kita terus tinggalkan dunia, kita terus mengabaikan dunia? Adakah itu bertepatan dengan perintah syarak? Kita lihat dulu apa yang Nabi SAW perintahkan kita untuk berada di dunia ini. Kata Nabi SAW, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abiri sabil. Jadilah kalian di dunia ini seakan-akan kalian orang yang ganjil, gharib, orang yang asing. Aw 'abiri sabil, ataupun orang yang melakukan perjalanan.
Kita kena pegang ini. Kita di dunia ini kena jadi seperti orang yang asing di dunia. Maknanya bila orang asing ni kita bila-bila sahaja kita boleh pergi daripada dunia. Atau abiri sabil lebih jelas, maksudnya kita melakukan perjalanan. Sebab itu datang dalam riwayat yang lain, maksudnya perumpamaan yang dibuatkan oleh Nabi SAW antaranya lagi ibarat seperti kita singgah di pohon. Sebatang pohon untuk kita berteduh di bawahnya. Lalu setelah hilangnya panas, maka kita pun berlalu pergi. Meninggalkan pohon yang kita berteduh. Datang dalam riwayat yang sahih, datang dalam riwayat Imam At-Tirmidzi, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. So itulah Nabi SAW suruh kita duduk dekat dunia ni macam kita orang yang asing ataupun kita orang yang melakukan perjalanan. Maksudnya jangan kita anggap kita di dunia ni akan kekal selama-lamanya. Sebab apa? Sebab kita balik pada asal tadi, dunia ni dia takkan kekal. Keadaan dia pun tak kekal. Kita pun tahu. Ada waktu kita senang, ada waktu kita susah, ada waktu kita berada dalam nikmat, ada waktu kita dalam keadaan diuji dan berubah-ubah. Ada waktu kita sihat, ada waktu kita sakit. Sebab itulah kalau kita lihat balik, ini akan menatijahkan kita sentiasa merasakan tidak memanjangkan angan-angan kita untuk kekal di dunia. Ini faedah yang paling penting. Bila kita tahu tentang nilai dunia ini, masalahnya sekarang ini kita hidup dikelilingi dengan hubbud dunia. Penyakit al-wahan. Virus yang paling susah sekali nak hilang. Vaksin dah, cucuklah, carilah vaksin apa pun susah nak hilang. Susah nak kurangkan risiko. Vaksin dah dengan vaksin apa pun dia akan tak susah untuk mengurangkan risiko penyakit ini. Inilah penyakit yang susah sekali nak diatasi. Kecuali dengan kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, kita cuba untuk mengamalkan apa yang ada terkandung di dalam perintah Allah dan Rasulnya. Kecuali orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab penyakit wahan ni, hubbud dunya wa karahiyatul maut, berpunca daripada panjangnya angan-angan dan kita tak tahu nilai dunia ini. Hari ini bila sebut nilai, orang akan sebut tentang nilai aset, harta, bilangan, kita kata aset dia, harga kereta dia, harga rumah dia, harga perkakas dia, harga peranti dia, baju dia, jenis apa kereta dia, orang berbangga-bangga. Alhaakumut takasur. Berbangga-bangga dengan banyaknya harta benda, ramainya anak pinak, berbangga-bangga dengan jawatan, pangkat, melalaikan kita daripada mengingati Allah. Sehingga ada orang yang beranggapan apa yang Allah Ta'ala berikan berupa dunia ini seakan ianya akan kekal selama-lamanya, seakan dia akan kekal dengan perkara tersebut. Walhal Allah Ta'ala sendiri tunjuk di hadapan matanya semuanya tidak akan kekal. Sebab itu kalau kita lihat balik, ini pengajaran yang paling penting, iaitulah menyebabkan kita tidak merasa terpedaya dan merasa untuk hidup kekal abadi di dunia ini. Panjangnya angan-angan itu yang sangat penting. Sebab itu kalau kita lihat balik, antara pengajaran daripada ayat Al-Quran dan juga hadis ini, antaranya adalah kita tak boleh nak bandingkan antara, pada hakikatnya kita tak boleh nak bandingkan pun antara dunia dengan akhirat. Memang tak ada bandingan. Bagaimana dalam riwayat Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, "Maudi'u sawti ahadikum fil jannah khairun minad dunya wa ma fiha." Tempat yang kamu letakkan tongkat kamu, maknanya pukulan tongkat kamu, yang kamu pukul di syurga nanti, pukulan tongkat
yang kamu pukul, bekasnya itu di dalam syurga. Lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Bayangkan. Nabi SAW kata, maudi'u sawti ahadikum fil jannah. Tempat kamu pukul dengan tongkat kamu. Dalam syurga nanti, kamu pukul tongkat kamu dekat tempat ataupun batu ke apa ke dekat dalam syurga. Itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Boleh banding ke? Boleh. Kita boleh compare ke? Tak boleh compare lah maknanya. Maknanya satu benda yang remeh, satu yang benda kita nampak simple dalam syurga. Pukulan, maudi'u sawti ahadikum, yakni tempat yang kita pukul tongkat kita ataupun alat ataupun tongkat yang kita ada. Kita pukul, ada bekas. So tempat yang kita pukul itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Khairun minad dunya wa ma fiha. Nabi SAW sebut dalam hadis sahih Muslim. Sebab itu kita kata tak boleh banding. Kalau kita tahu nilai akhirat dengan nilai dunia, tak boleh banding. Maknanya kalau kita sebut, kita bacakan ayat Al-Quran tadi, bacakan hadis Nabi SAW tentang bangkai kambing yang dibuang, baca hadis Nabi SAW tentang tempat pukulan tongkat kita dalam syurga, lebih baik daripada dunia dan seisinya, kita ada rasa nak bangga lagi ke dengan dunia? Kita ada rasa nak bangga lagi ke dengan pangkat jawatan yang Allah Ta'ala pinjamkan sementara? Kita nak bangga lagi ke dengan ramainya anak pinak kita? Kita nak berbangga lagi ke dengan banyaknya harta benda kita? Kita nak berbangga lagi ke dengan cantiknya wajah kita? Kita nak berbangga lagi ke dengan kuatnya tubuh badan kita? Kita nak berbangga lagi ke dengan besarnya kereta ataupun rumah yang kita pakai? Tak ada lah. Bila kita tahu tentang betapa hinanya dunia ini, tak ada dah. Masalahnya berapa ramai orang yang tahu. Dan kita juga kadang-kadang terlalai. Sebab tu kalau kita tengok balik, dalam hadis yang lain, riwayat Imam Muslim juga, contoh nak bagi tahu dekat kita, hakikatnya akhirat dengan dunia ni, dunia yang akhirat memang tak boleh nak dibandingkan. Maknanya, walal akhiratu khairun wa abqa. Apa yang ada di akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Memang tak boleh banding. Sebab itu dalam riwayat Imam Muslim, Nabi SAW bila menyifatkan tentang hurul ain, al-hurul ain, bidadari yang ada di dalam syurga, separuh daripada kepalanya, wala nasifiha ala ra'siha khairun minad dunya wa ma fiha. Separuh kepala yang ada pada bidadari di dalam syurga itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Itu baru makhluk Allah yang bernama bidadari dalam syurga. Jadi kenapa kita hari ini terlampau obses dengan kecantikan, dengan wanita yang kita lihat, kita hanya terpedaya dengan zinah, kita hanya terpedaya dengan perhiasannya, kita hanya terpedaya dengan kecantikannya. Itu ibarat dunia. Ibarat tak boleh nak dibandingkan dengan akhirat. Tapi hari ini kita terlampau obses dengan kecantikan. Yang perempuannya dia nak cantik sampai dia tak ikut syariat Allah. Sanggup dieksploitasikan oleh golongan-golongan yang berkepentingan. Dijadikan sebagai objek pemuas nafsu manusia. Pemuas mata-mata yang jahat, mata-mata yang khianat. Dia tidak sedar. Kenapa? Kerana berpunca daripada kita tak tahu nilai dunia yang sebenar. Tidak tahu nilai dunia yang sebenar. Sebab tu orang yang tahu tentang nilai dunia, dia takkan terpedaya sedikit pun dengan dunia. Kalau ada dia terpedaya, dia akan cepat-cepat
akan ingat apa yang Allah Subhanahu Wa Taala umpamakan dan apa yang Nabi SAW umpamakan. Datang juga dalam riwayat yang pelbagai, iaitulah berkenaan dengan kisah ketika Nabi Isra'. Nabi diisra'kan daripada Baitullahil Haram, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam perjalanan. Sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh Musa Al-Azmi dalam kitabnya Al-Lu'lu'ul Maknun fi Sirati Nabiil Ma'mun, berkenaan dengan Nabi SAW diperlihatkan dengan seorang wanita tua yang memakai perhiasan gelang di tangannya, rantai di lehernya, perhiasan yang sangat banyak dan sangat cantik, menggelip-gelip. Nabi diperlihatkan pada malam Isra'. Dan wanita tua itu memanggil-manggil Nabi. Memanggil-manggil Nabi. Nabi SAW memalingkan wajahnya, kata Jibril alaihissalam, teruskan wahai Muhammad. Teruskan perjalanan. Bila sampai pada tempatnya, maka Nabi SAW bertanya kepada Jibril, siapakah wanita tua yang penuh dengan perhiasan tadi? Yang memanggil-manggil aku. Kata Jibril alaihissalam, itulah dunia. Itulah dunia, perumpamaan dunia dan usianya. Dunia ni ibarat wanita tua. Ibarat wanita tua yang sudah berkedut-kedut wajahnya, yang sudah tidak bermaya, yang sudah bongkok badannya, yang memakai perhiasan-perhiasan yang cantik. Itu dunia, itu ibarat dunia. Maksudnya bila-bila pun dia akan mati. Tetapi masih lagi dihias dengan perhiasan-perhiasan yang cuba untuk menggoda. Sebab itu contoh satu perumpamaan. Sebab itu kalau kita lihat balik, pentingnya kita tahu tentang nilai dunia ni. Nilai dunia ni. Kita hari ni, kita buka dalam internet, semua orang cerita tentang nilai aset orang ni. Nilai aset fulan. Orang yang paling kaya di dunia. Orang yang paling kaya di Malaysia. Orang yang paling kaya. Orang yang paling kaya. Orang yang paling kaya. Kita dimomokkan dengan berita-berita berkenaan dengan dunia semata-mata. Berkenaan dengan supaya kita ni panjang angan-angan kita untuk dunia. Tetapi jarang kita nak dengar orang cerita tentang nilai dunia ni berdasarkan Quran dan Sunnah. Tak ada. Mana ada kita buka artikel dalam surat khabar nak cerita nilai dunia. Nak dibandingkan dengan akhirat. Tak ada. Melainkan hanya sedikit. Yang kita tengok hari ini rata-rata orang berbangga dengan dunia. Berbangga dengan dunia. Berbangga dengan dunia. Sampai buat perbandingan antara hidup orang ni dengan orang tu. Hidup orang ni, hidup fulan dengan alat. Tak percaya, kita buka lah media sosial, tengok macam mana. Rencah. Di Instagramnya, di Facebooknya, di Twitternya. Hari-hari orang membanding-bandingkan antara kehidupan dunia. Perkakas-perkakas yang mereka beli. Peranti-peranti yang mereka beli. Berbangga-bangga. Alhaakumut takatsur. Dan itu realiti yang kita tak boleh nak elakkan. Cuma sebagai seorang Muslim, kita kena beringat. Sebab itu datangnya perumpamaan di dalam Al-Quran dan Sunnah ni sebenarnya nak mengetuk kelalaian kita. Supaya kita tak lalai. Supaya kita tak lalai. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sangat banyak perumpamaan yang lain berkenaan dengan dunia ini. Cuma kita hanya nak ringkaskan pada perumpamaan yang kita sebut dalam surah Yunus. Kita sebut ada dalam surah Al-Kahfi pun ada dengan lebih kurang sama ayatnya. Tapi kita nak bagi tahu di sini, kalau kita lihat pula ayat-ayat yang lain, Allah Ta'ala sifatkan tentang dunia ini adalah permainan, dunia ini adalah mata', dunia ini apa kita kata apa? Adalah sesuatu yang sedikit. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga tak menafikan apa dia kita kata syahwat kita ini memang dihiaskan untuk dunia. Syahwat kita ni memang Allah perhiaskan menyintai dunia.
Zuyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir wal muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Dalam surah Ali Imran ayat 14. Diperhiaskan kepada manusia hubbus syahawat, cintakan syahwat daripada wanita, anak-anak lelaki, wal qanatiril muqantarah, harta benda, emas, perak, al khail, binatang tunggangan, kenderaan, wal an'am wal harth, tanam-tanaman dan sebagainya. Sebab itu kalau kita lihat baik, kita Al-Quran tak menafikan hal tersebut. Memang Allah Ta'ala jadikan kita ini cintakan syahwat dunia. Cuma kita kena faham bahawasanya apa yang pertengahan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita berinteraksi dengan dunia, itulah yang diperintahkan kepada kita. Sebagaimana dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kita supaya doa, memohon kebaikan di dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Menunjukkan kepada kita itulah pendirian yang paling tepat. Kita tahu tentang nilai dunia ini yang tak bernilai, yang lebih buruk, lebih hina daripada bangkai anak kambing yang mati, yang telah dibuang, lebih hina daripada perkara yang kita rasakan remeh di dalam syurga, lebih hina, tak boleh nak dibandingkan. Maka yang terakhir sekali, kita kena faham, bila kita sebutkan tentang perumpamaan dunia ini, bukanlah kita nak suruh kita meninggalkan dunia, tetapi bab kata para ulama, kita ambil dunia sekadarnya, jadilah kaya, tetapi janganlah jadi orang yang kaya sehingga dia menyintai dunia dan dia melebihkan dunia berbanding akhirat. Jadilah orang yang kaya, orang yang dapat memberi manfaat kepada orang lain. Berusahalah bersungguh-sungguh dalam mencapai kejayaan di dunia, tetapi jangan jadikan dunia itu bertakhta di dalam hati, kata sebahagian ulama. Tetapi genggamlah dunia di tangan, jangan genggam ia di dalam hati. Jangan sampai dunia itu yang bertakhta di dalam hati. Itu yang kita paling takut sekali. Bila kita lalai, kita leka dengan kehidupan di dunia ini, maka tak ada peringatan, tidak ada ketukan ataupun tidak ada tambih, peringatan dan sebagainya, kita akan terus leka. Sebab itu, apa yang kita perlu ingat, apa yang kita sampaikan tentang perumpamaan dunia ini, maka nak bagi tahu dekat kita, ada di kalangan mereka yang dalam berinteraksi dengan dunia ini, ada di kalangan mereka yang terfitnah dengan dunia sehingga mereka menjadi seperti Qarun. Dan ada di kalangan mereka yang menjadi seperti orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, yang mereka menyangka mereka melakukan kebaikan sedangkan mereka melakukan kerosakan di atas muka bumi. Disebabkan apa? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kerana cintakan dunia dan takutkan mati. Tetapi kita nak jadi golongan yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Kita minta kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Kita minta dua-dua kebaikan. Jadi kesimpulannya, apa yang kita sebutkan tentang perumpamaan dunia ini, kita perlu ambil sebagai satu peringatan supaya kita tidak terpedaya. Setiap perumpamaan yang berkait dengan dunia yang ada di dalam Al-Quran dan Sunnah, tujuannya adalah untuk mengingatkan kita supaya tidak terpedaya dengan dunia. Tidak terpedaya dengan fitnah dunia. Tidak terpedaya dengan kecantikan dan keindahan dunia. Tidak terpedaya dengan kelazatan yang
dunia yang sementara ini. Sebab itu cara yang paling praktikal sekali bila kita dalam keadaan nikmat, macam sekarang ni kita walaupun kita dalam keadaan pandemik, tapi alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus salihat. Kita masih lagi dalam kenikmatan, masih lagi boleh makan, masih lagi boleh menghirup udara, masih lagi boleh melakukan aktiviti seharian kita walaupun kita dilanda musibah. Ada orang post, dia tunjukkan macam mana dapat makan dengan keluarga, dapat makan, dapat keluar dine in yang dah vaksin, cukup vaksin, dia dine in dekat tepi sungai lah. Nikmat. Satu nikmat. Tapi kita kena ingat, jangan sampai kita terleka dengan nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan sehingga kita terlupa dan terpedaya. Seakan-akan kita akan kekal selama-lamanya. Kita akan sihat selama-lamanya. Dan kita tak akan diuji. Walhal, kita dah sebut tadi, asal bagi keadaan dunia ini adamul istiqrar. Dia tidak tetap. Dia akan berubah-ubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan. Daripada keadaan yang baik kepada keadaan yang buruk. Daripada keadaan yang lebih baik kepada keadaan baik, ataupun keadaan yang baik kepada lebih baik, ataupun keadaan yang sebaliknya. Sebab itulah yang paling penting sekali kita ingat. Kedudukan kita adalah kita antara orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat dunia yang Allah Taala beri kepada kita. Nikmat anak, nikmat makan, nikmat minum, nikmat iman yang paling penting sekali, nikmat harta benda yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Maka gunakanlah ia dalam rangka untuk mensyukuri nikmat Allah. Gunakanlah ia untuk menambahkan lagi ketaatan kita kepada Allah. La in syakartum la azidannakum. Jika kalian bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, la azidannakum. Allah Ta'ala kata, la in syakartum la azidannakum. Aku akan tambah kalau kamu bersyukur dengan nikmat yang Allah yang aku berikan kepada kamu. Aku akan tambah, aku benar-benar akan tambah kepada kamu nikmat. Wala in kafartum. Jika kalian kufur, inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azabku sangat pedih. Wal'iyadzu billah. Satu yang paling kita takut sekali adalah kita merasa aman daripada azab Allah. Biarlah kita dalam keadaan bersyukur, dalam masa yang sama kita tidak merasa aman daripada azab Allah. Perubahan-perubahan yang mungkin berlaku, dan itulah sebenarnya yang akan membimbing kita, yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, dapat menambahkan iman kita dengan perumpamaan yang kita bincangkan pada malam ini. Ana rasa kita cukup setakat ini. Baik, tak ada soalan. Alhamdulillah. Baik. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.